Hai, selamat datang ke kelas RBT tahun 5. Topik, teknologi pertanian. Projek, sistem takungan. Amali 4. Topik pada hari ini ialah projek sistem takungan. Murid-murid boleh merujuk buku tes RBT tahun 5 pada muka surat 77 hingga 80. Pada hari ini, kita akan buat amali sistem takungan. Kamu perlulah menyediakan alatan, bahan dan juga media semayan. Kamu boleh menggantikan bahan tersebut mengikut kesesuaian dan kreativiti kamu. Pilih satu sahaja projek yang akan kamu buat, A atau projek B. Projek A, mari kita tengok dahulu apakah alatan dan juga bahan serta medium semayan. Ini merupakan alatan-alatan dan juga bahan-bahan yang diperlukan untuk projek A. Kita mulakan projek A dengan menandakan bahagian bekas yang hendak dipotong. Potong bahagian yang telah ditanda berhati-hati menggunakan pisau. Tandakan lubang pada penutup botol dan juga potong bahagian tersebut. Masukkan tali mop ke dalam lubang tersebut. Tanda dan tebuk lubang limpah pada botol. Masukkan untuk lapisan pertama iaitu leka bol, lapisan kedua kokopit dan lapisan ketiga tanah organik. Jika murid tiada leka bol, kokopit dan juga tanah organik, bolehlah menggunakan pasir ataupun tanah. Masukkan anak pokok dan tuang air sehingga air keluar daripada lubang limpah. Projek A siap. Projek B. Ini merupakan alatan dan juga bahan-bahan bagi projek B. Mari kita mulakan projek B. Tanda bahagian yang hendak dipotong. Potong botol secara berhati-hati. Murid-murid boleh menggunakan botol yang lebih besar seperti botol minyak masak. Potong pemegang bagi botol tersebut. Tandakan lubang PVC pada penutup botol. Ukur ketinggian PVC dan potong menggunakan gergaji halus. Berhati-hati ketika menggunakan alatan yang tajam. Tandakan lubang limpah mengikut kesesuaian aras air keluar. Tebuk lubang pada bahagian botol pada bahagian atas botol.
murid-murid boleh melakukan proses mengecat botol. Pastikan memakai penutup muka dan melapik tempat kerja. Sementara botol kering, ikat tali mop pada setiap lubang pada bahagian atas botol. Setelah botol kering, masukkan bahagian atas botol ke dalam bekas takungan. Masukkan lapisan pertama iaitu leka bol, lapisan kedua iaitu kokopit dan juga lapisan ketiga tanah organik. Masukkan anak pokok yang ingin kamu tanamkan. Tuang air melalui paip PVC menggunakan corong plastik. Tuang air sehingga air keluar melalui lubang limpah. Uji lidi dan juga gambus ke dalam paip PVC. Projek B siap. Tempoh untuk menyiapkan projek ini adalah selama 2 minggu. Semasa menjalankan projek, pastikan mendapat kebenaran ibu bapa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.